orang yang mindanya sihat, walaupun duduknya di hospital, walaupun terbaring di katil. Inilah perangai ulama-ulama dulu. Walaupun nazak lagi 5 minit, tapi tetap bila datang sahabat, dia tetap berbincang pasal ilmu. Allahu Akbar, minda yang sangat wah gitu, yang melihat kematian itu sebagai satu nikmat. Okay, sebab itu mereka berpesan, semua orang akan menjalani satu perjalanan. Betul? Semua kita akan melalui satu perjalanan. Betul? Tapi sangat ramai orang yang tidak menyediakan bekal untuk perjalanan yang panjang itu. Apa perjalanan yang paling panjang? Tidak ada perjalanan yang lebih panjang selain daripada perjalanan menuju kematian. Semua kita tahu, semua kita akan mati. Tetapi kita tidak menyediakan bekal. Ini pun masalah. Bermakna kalau kita tak teringat nak menyediakan bekal, bermakna otak kita masih belum sihat sepenuhnya. Kita sibuk menyediakan bekal anak sekolah, menyediakan bekal suami, menyediakan bekal macam mana nak tua, macam mana nak pencen. Tetapi tidak membuat bekal bersedia untuk bagaimana nak melalui satu perjalanan paling panjang tempohnya, paling panjang jaraknya, dan paling lama untuk sampai. Maka otak yang sihat akan memikir yang itu. Itu kalau kita cerita sihat. Okey, perasaan yang sihat, perasaan yang sentiasa redha, sentiasa sabar, sentiasa merasa bahawa Allah ada, Allah dekat, okey. Allah tahu, Allah tengok kita, Allah tahu tempat tinggal kita, Allah tahu apa dalam hati kita, Allah tahu niat kita, Allah tak pernah tinggal kita. Sebab itu kita kata yang maha penyayang. Kita tahu kalau suami tak sayang kita, kita tahu kalau anak tak sayang kita. Mak sebuih-buih kata mak sayang kamu, mak sayang kamu. Tapi anak tak rasa sayangnya ibu, anak tak rasa sayangnya mak. Ini kemalangan paling malang. Okey, kalau kita belum merasa sayangnya Allah pada kita, maka kita tak mampu nak tambah sayang itu pada anak. Sebab itu kita kata orang yang disayangi Allah, satu dunia akan menyayanginya. Siapa sayang Allah, siapa Allah sayang, Allah akan buat satu dunia sayang dia. Kemana dia pergi, pasti dia selamat. Ini contoh. Maka kekuatan yang nak dibangun, sekali lagi, sihat bermakna kita mampu untuk berperasaan positif. Berperasaan, kerana berpakaian kita bergantung pada perasaan. Oh, hari ni Mbak Umar pakai tudung biru. Rasanya I love you. Kata biru itu tanda cinta. Okey, ini kekuatan-kekuatan yang nak dibangun sekejap. Maka kekuatan-kekuatan ini akan membantu kita. Maknanya pakaian, warna, penampilan dan sebagainya. Maka kita katakan tadi, pakaian yang bersepah. Kemudian, apa sebab kita perlukan kepada kekemasan ini? Kerana Allah menciptakan bumi ini dengan penuh keteraturan, dengan penuh sistem yang baik, dengan penuh apa kita kata keteraturan. Ada disiplin-disiplinnya. Maka kalau kita ingin menikmati kehidupan ini, tolong bangunkan kesedaran berdisiplin yang dimasukkan oleh Allah dalam Al-Quran. Bermakna mengikut peraturan dan disiplinnya agama. Tidak ada disiplin paling hebat yang boleh membantu manusia jadi baik, jadi teratur, jadi berdisiplin selain disiplin yang Allah letakkan dalam Al-Quran dan yang Nabi tampilkan dalam kehidupannya. Ini disiplin yang paling mahal sekali. Sebab itu kalau di rumah tak ada sistem, anak hancur berkecai. Okey, tak, sebab itu kita kata belajar, mak ayah sibuk sediakan makan tapi dia tak sediakan adab, dia tak sediakan akhlak. Ini satu kemalangan yang paling malang untuk anak. Sebab itu bila Umi jumpa anak yang tak sayang mak, anak nak bunuh mak, anak benci mak, mak benci anak dan sebagainya, ini bukan kerana apa? Kerana dia tidak diasuh. Dia tidak diasuh, dia diasuh pakai bajunya, tapi tidak diasuh jiwanya, supaya kalau bajunya cantik, jiwanya juga cantik. Ini kekuatan yang nak dibangun. Okey, sebab itu Allah kata, orang yang didatangkan ke dunia ini, orang yang didatangkan ke dunia ini, ataupun yang kita ni sekarang, yang dibenarkan lahir, yang dibenarkan besar, yang dibenarkan hidup, yang dibenar mengurus dunia ini, mesti mengurus hidup ini dengan peraturan. Dengan peraturan. Kerana Allah utus kita ke dunia ini untuk mengikut peraturan.
Sebab itu kalaulah langit dan bumi ini tidak ikut peraturan, dah mati dah kita kena bintang-bintang. Kalau kita kata matahari dan bulan tak ikut peraturan Allah, pastilah kita jumpa malamnya panjang ke, siangnya panjang ke. Kalau matahari bergaduh pula dengan matahari, siang hidup, malam hidup, letih kita weh. Maka matahari dan bulan adalah cakrawala yang paling besar di dunia. Membantah perintah Allah, pasti pagi dia terbit, malam petang dia akan tenggelam. Maka kita ni siapa nak lawan peraturan Allah? Maka dengan sebab itu, sekali lagi, ketertiban dalam kehidupan, tertib cakapnya, tertib duduknya, tertib makannya, tertib bergaulnya, tertib berpakaiannya, tertib dalam hidupnya, tertib dalam memilih makanannya, tertib dalam berucapnya, merupakan kunci untuk menggambarkan kita ini beriman atau tidak, kita ini baik atau tidak, kita ini sihat atau tidak. Kalau orang yang kata ilmunya banyak, pangkatnya besar, duitnya banyak, tapi tidak tahu apa itu tertib dalam pakaian, tidak tahu apa itu tertib dalam pergaulan, tidak tahu apa itu tertib dalam perbincangan, dalam kehidupan harian, dia tidak dinilai sebagai seorang yang kita katakan sehat dan beriman. Hati-hati. Walaupun ilmunya banyak, apa kita kata Al-Qurannya lancar, tetapi kalau tidak beradab dengan manusia, tidak tertib, tidak mengikut peraturan-peraturan lunas-lunas adab. Itu dalam Islam ada duanya, sama ada kamu beradab atau biadab. Bila kamu tak beradab, maka kamu dimasukkan kategori biadab. Walaupun ilmunya besar, pangkatnya besar, duitnya banyak, rumahnya besar dan segalanya besar, tetapi kalau tidak beradab, bermakna dia tidak beriman. Imannya cacat. Okay? Sebab itu kekuatan iman itu digambarkan betapa besar dan tingginya adab seseorang, akhlak seseorang kepada dirinya, dan juga kepada orang di sekitarnya. Maka yang kita bincang hari ini, macam mana membangun imej diri, macam mana membangun keterampilan diri. Kalau tadi kita kata dari segi pakaiannya, yang kita boleh nampak macam-macam. Kita kata, kalau kita nampak, kita kata orang itu keadaannya tidak kemas, maknanya hidupnya juga tidak kemas, hidupnya juga berterabur. Kalau di pejabat, kalau bos tak nampak kemas, bermakna seluruh sistem di pejabat itu akan cacah merbah. Okey, kemudian kita lepas bebas oleh Allah untuk tidak mengikuti peraturan Allah. Yang lepas bebas itu adalah mereka yang mendurhakai Allah. Sebab itu sekali lagi, kalau kita masih mengaku kita hamba Allah, kita pengikut Rasulullah, maka tidak boleh tidak peraturan yang Allah bagi dalam agama, peraturan yang Allah bagi dalam Al-Quran, peraturan yang Allah bagi daripada keterampilan Rasulullah, dan juga dalam hadis-hadis yang ditinggalkan Rasulullah, adalah modal nombor satu untuk mengangkat kita layak atau tidak dipanggil orang beriman, layak atau tidak dianggap pengikut Rasulullah, dia anggap apa kita layak atau tidak untuk jadi khalifah Allah dan juga calon syurga Allah.